Right. Kalau mana-mana korang pernah main Resident Evil original punya, mungkin korang dah tahu kan. Macam aku ni, aku tak pernah main game dia. So aku tak tahulah macam mana kan. Right. What is that? Yo, what? Wait, whoa. Whoa! Whoa! Whoa, whoa, up, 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 up! What the freak is that? Yo, no, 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 no. Kena healing dulu. Pakai telur ayam pun telur ayam lah. Alright, let's go. Ruginya! Ruginya, Syak. Rugi, Syak, aku punya health. Come on, come on, come on, come on. Eh, aku tak, game ni aku tak safe lagi tau. Mampus kalau mati tiba-tiba ni, tengah-tengah game ni. Oi! Alright guys, welcome back. Muin Zai di sini seperti biasa. Kita ber mantap. Root Secondor 1. I've identified a route to the lake. Look for a large windmill. There's a path on the far side of it. Large windmill. Windmill. Copy that. Alright, windmill. And be careful. Root out. Yep, yep, yep. Windmill, aku tahu windmill tu apa. Tapi aku tak tahu kenapa grafik aku masih macam potato gitu ah. Ooh, dah ada map. Let's go. Woo! Alright. Map. Okay, crafting. Ooh, handgun. Oh, kalau ni campur dengan ni jadi handgun. Ni campur dengan ni shotgun. Alright, alright, alright. So kita ada herbs yang lain daripada lain. Tak macam biasa kita main kat Resident Evil 2 dan Evil 3. Hold on. Aku punya setting ni betul ke tak? Ooh, okay. Bolehlah. So guys, welcome back. Muin Zai di sini dan selamat datang ke Resident Evil 4. Kepada aku punya episod 1, korang boleh check out in the description below. Dan aku sekarang ni nak mencari windmill. Eh, kejap. Aku minta, ada telur . Ayolah telur. Brown egg. Aku tak tahu function dia, mungkin untuk makan ke apa. Tapi kita boleh tengok. Betul, boleh makan. Okay. Right, so windmill. Windmill. Aku minta maaf sangat kalau audio aku agak macam bunyi ni macam sebab dekat luar tu hujan. Dekat JB ni dah 2 hari berturut hujan lebat. So aku minta maaf kalau ada audio yang tak menyenangkan. Aku akan cuba sedaya upayanya sebaik mungkin untuk do some noise reduction. Now where the freak is the windmill? Wait, hold on. Ni apa? Aku dekat mana? Okay, aku kat sini. Village. Mana ada windmill? Ooh, herbs. Let's go. Got it. Ini apa benda ni? What is this? Ornate necklace. What is ornate necklace? Ooh, okay, combine the treasure. Alright, okay. So, aku dah pusing sini. Mungkin aku kena pergi sini agaknya. Tak pasti aku. Yup. Yes, sir. Oh. Ah, tu dia.
Tapi grafik aku ni macam macam sangkut-sangkut gitu ah. Face rate. Nah. Apa dah? Tidak apa aku pakai face rate ya 165. And then aku aja. Belum, belum ni aku tak payah kot. Grafik yang cantik. Grafik kat bukannya ni pula. Eh apa bukannya ni sangat. Oh, yelah. Guys. Sebab aku PPC spec. Let's go, let's go. Alright, kan boleh cakap aku pakai 3060. Alright, so okay lah. Alright, ni sini okay sikit lah. I'm not going to save sebab aku baru main game ni. Baru start. Takkan aku nak tiba-tiba ni kan. Alright, hold on, hold on, hold on, hold on. Aku tak ada knife. Tapi boleh je lah. Empuk je. Nope. Aku tak ada. Uh-oh. Go, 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 go. Oh boy. Oh boy. Nah. Oh. Aku tak ada knife. Aku tak ada knife. Aku tak ada knife. Ah, aku ada jumpa ni. Let's go. What? Eww, headshot. Yo, headshot bro. Headshot, macam mana kau tak boleh mati headshot ni? Apa benda lagi? Bro, aku macam, let's go. Tak macam headshot aku banyak kali kan dekat dia. Ah, mate kau. Ah, mampus kau. Hidup lagi. What? Baik, babi. Aduh, laki dia pula nampak aku. Oh boy. Oh boy. Oh boy. Whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, relax. Relax bro, relax. Jangan marah-marah bro. Ni apa benda ni, hijau-hijau ni. Eh, baby biru. Yo. Keep coming. Perfect. Ha, kau. Tunggu pecah meletup ah. They keep coming and you keep going. Aku tak sempat nak explore lagi. Right. What's this? Okay, resources. Let's go. Apa lagi, apa lagi? Aduh, pandai dah kena samak dah. So, we still need to head for the lake. Tapi aku oh, what the freak? I missed. Perfect. Yeah, baby. Come on. Dia punya kena tembak macam kena mata gitu kan. Mak ai. Gunpowder. Okay, kejap. Let's go this and craft it with this. Ah. Sir. Craft with this. Yes, sir. Woo! Okay. Masih lagi lock. Won't open. Dekat sini FPS aku 100, babe. Man. Dekat sini FPS aku 100. Bila gerak keluar kat sini jahanam FPS aku. Bruh. Right. So aku assume yang what's this? Blue request note. You can take on task by collecting the blue request note post around different areas. View the requests you've taken in the files menu. What's this? Destroy the blue medallion. For the love of God, will somebody please get rid of the blue medallions? Those religious lunatic left hanging around. Destroy all blue medallion.
Okay. How do we destroy? Adakah medallion yang ini? Yo, yes sir. Okay, okay, I got one. So this is like a side quest eh. Yang aku rasa perlu ke kita try untuk yep. Perlu ke kita accomplish kan? Ataupun tak payah. What do you guys think? Aku nampak macam ada bulu medallion sini, tak ada. Bye. Any more blue medallion now? Ah, bukan ni blue apa? No, nothing. Alright. Let's go for map. Oh, dia ada. Oh, okay. Alright. Dia ada macam petunjuk okay sikit. Sebab tak adalah kita sesat kan. Nak kena tengok daripada luar ni. Yep. Yes, sir. Oops, salah. One more is here. Oh, atas ni. Yes, one more. Allah. One more dekat ujung. Sekali ada tangga lah. Alright. Sekejap. Kita try dulu tengok. Aduh, salah lagi. Sekejap, macam mana nak pergi situ? Ni susah sikit ni. Ni ada pintu. Okay. Alright. This. Yo, what? Bro, siapa pasang C4 kat sini? Aha. Alright. Eh, kita boleh ambil tak C4 ni? No, tak boleh. Eh, tak boleh, tak apalah. Ada herbs. Let's go. Yellow herbs. I wonder what this does. Mhm. Yes, sir. Apa benda lah pula ni semua ni? What is this? What is this? Untuk apa? Fix everything myself. Oh, aku kena cari clock dia ni. Right. Kalau mana-mana korang pernah main Resident Evil original punya, mungkin korang dah tahu kan. Macam aku ni, aku tak pernah main game dia. So aku tak tahulah macam mana kan. Right. What is that? Yo, what? Wait, whoa, up. What the freak is that? Yo, no. Hey. Let's go. Yes, sir. What is that? Bro, what is that, bro? What is this? What? Bro. What? Aku dah cuba nak evade tapi kepala otak dia. Hold on. Let's craft this with boy. GG mix herbs. Alright, let's go. We craft dengan ni lagi. So, let's go. Nawa macam nak mampui. Right. Where are we supposed to go? Where are we supposed to go? Bro. Oh, ambil bro. What is this? Spinal. What is spinal? Where are we? Dekat mana? Wait, what?
Who the freak? Bro, bro, I am not ready, bro. Tak, sebenarnya kita nak pergi mana? Kita nak pergi, ni apa? Ini telur ayam ke apa? Wait, kita nak kena save dulu, bro. Ni kalau kita mati ni sia-sia je, bro. Bagi kita. Okay, okay, ambil dulu telur. Wait, hold on, hold on. Bagi aku save dulu. Bagi aku save dulu. Yap, bagi aku save dulu. What? Oh boy, benda tu datang, benda tu datang, benda tu datang. Setan. Hey. Bro, run, run. Run, bro. No. No. Oh boy. Ibet. Okay. Oh, whoa, whoa, whoa. Oh, did you see that, bro? What? Bro, aku tak tahu mana kita nak lari ni. Aku ingatkan pintu tu tak dibuka. Benda kejar aku. Wait, hold on. Hold on. Alright. Wait, hold on. Kejap. These people are sick. Alright. Selamat. Itulah kau menganjing lagi. Bro, I have no idea kita kena buat apa. Why are you like? Are you okay, bro? Bro. Excuse me. Aku tak tahu lah game ni glitch ke apa ke. Bengong ni game. Okay, whatever. Aku sebenarnya tak tahu kita nak pergi mana ni. Bro. Bro. Seriously, aku tak tahu kita nak pergi mana. We need to find this thing. Tapi aku tak tahu mana nak cari benda ni. Kita tengok map dulu. Oh, okay. Something dekat sini yang kita kena dapatkan ni clock ni, lepas tu pasang dekat sini. Kita keluar belok sini. Okay. Jom. Kita keluar sini. Sini ke? Bro, mana bro? Sini ke? Oh, dekat bawah ni dah, Dul. Okay, dia naik atas, kita turun bawah. Oh, ni. Alright. Aku tak tahu lah mana dia pergi. Oh my god. Alright. Game aku memang lagging. Aku Tepi ya. Oh. Tapi aku tak tahu macam mana korang main game ni dengan 30 fps. Woo. Okay, tak apa. We use this. And then we use this to open the freaking gate. Mana dia? Tak ada pula. Hop. Yes, sir. Move on to the next one. Bro, kalau game ni ada kalau graphic card aku boleh bawa apa ni? High quality, seronok weh game ni. Tapi itulah. Apa kendaya? Apa yang ada je lah. What's this? Hold F. Alright.
Where the UDV? Masa kau datang sini? Eh, jap. Aku tak explore habis lagi situ. Kau nak suruh aku datang sini? Ni mana? Tak boleh pergi. Hey! Hey! Lantak kau lah. Aku rasa dia bagi tahu kot kawan dia yang aku dah lepas jambatan. Lantak dia lah. Let's recover. I don't know what to do now. Oi! Wow! Hey! Bro! Bro! What? Aku tak sempat nak elak. What? Yo. No. Well. Okay, ada jalan lagi. Ada jalan lain sebenarnya. Tapi aku kena healing dulu. Pakai telur ayam pun telur ayam lah. Alright, let's go. Ruginya. Ruginya, siap. Rugi siap aku punya health. Come on, come on, come on, come on. Eh, aku tak, game ni aku tak save lagi tau. Mampus kalau mati tiba-tiba ni. Tengah-tengah game ni. Oi! Aku tak perasan. Setan. Oh boy. Aku tak perasan. Aduh. Matilah aku macam ni. Ni boleh pakai apa? Increase your health. Oh, tapi nak kena combine. Aduh, benda bahan semua tak ada. Aduh. What am I supposed to do? Bro. Bro, tak ada cara lain, babe. Kita kena lawan juga. Leon, aku ingatkan kau cekap Leon. Mana ada Leon S. Kennedy macam gini. Woi, dia baling. Kena ni pula lah. Aduh. Aku dah perasan dah tadi. Oh, bear trap. Banyak bear trap. Bro, what? Bro, kita nak ke mana ni, bro? What? Terjun ke dalam laut? Oh boy. Aku tak. Oh my goodness, aku tak ada save game. Nasib baik kita kat sini lagi, guys. Okay. Let's not make the same mistake again. Let's try a bit more stealth. Lantak the stealth pun tak jali. Boy. Aduh, aku dah aku dah nervous semua button aku tekan. Yep. Got it. Tak bodoh. Bro, aku tak perasan. Aduh. Aku tak perasan. Bro, serius lah. Mana nak pergi, wey? Apa benda pula ni? Allahuakbar. Tapi. Bro, this game is so difficult, bro. Oi, tak ada deh. Tak boleh. Oh, ni atas. Ngapa pun tak ada.
Ah, mate kau. Aku tak tahulah. Oesta. Masa aku tak tahu nak pergi mana. Where are we supposed to go? Wait, what? Bro. Bro, how? Bro, mana nak pergi, bro? Ah. Mana nak pergi, siap? Ni apa? Aduh, time ni lah kau baru nak bagi aku green herbs. Dah terlambat lah. Dah terlambat kau nak bagi aku green herbs. Let's try this. Let's try to use this. None left. Ya, aku tahu none left. Kau tu, apa masalah kau? Apa yang kita hit for the lake? Ya betul lah. Lake lah tadi tu. Betul lah kan? Hit for the lake. Betul lah ni. Macam mana dia? How the freak? Mak lah kau ni. Wait, kau suruh aku hit for the lake kan? Betul tak? Inilah. Betul lah. Am I? Whoa. Nah, mate kau. Terima kasih kawan. Allah mate. Dia kata suruh head for the lake. Betul tak sini? Eh, aku ada green herbs. Bila masa aku tak tahu. Oh, ini eh? Ni ke? Tak, sekejap aku tak. Oh, mate kau. Enggan. Tak kena, tak kena. Ah. Bro. Aku tak tahulah aku ni bernasib baik ke apa, tapi aku tak tahu macam mana kita nak pergi lake tadi tu dengan aku punya PC. Dengan aku punya macam gini. Elako betul. What? Siapa yang gendang-gendang tu? Bro. Serius lah bro. Aku betul-betul nak kena buat something dengan aku punya grafik ni. Serius. Susah nak run babe. 30 fps macam ini. Siapa eh? Oh tu. Kau tunggu kau. Kau tunggu kau. Mana nak naik? Sini. Kau tunggu kau. Hei. Aduh kena juga. Memang cik, kau memang minta lah kau mak cik. One down. One down. Yes. Tapi kau punya nyawa pun dah one time juga ke ni. Alright. Aku rasa kita dah tak ada enemy lagi. I think we have killed. Ada lagi. Mana lagi bro? Bro.
Yes, green herbs. Okay. Siapa lagi? Siapa lagi? Cepat. Ini cuma apa lah. Right. Wait, what is this? Ooh. Okay. Right. Eh, siapa weh? Dia suruh hit for the leg. Tapi aku dah hit for the leg. Apa lagi dia minta? Ke salah? Apa yang aku salah? Cuba bagi tahu. Aduh. Siapa eh? Oh, kau. Ah, ambil kau. Shotgun shelf. Tapi aku tak ada shotgun pun. Tak apalah. It's okay. It's okay. Ni aku tak faham ni kita nak pergi mana lagi ni. Aku rasa apa ini? Kita kena pergi sini eh. Ni lah ni. Kita ikut mana eh? Aku rasa atas ni ada tempat nak pergi. Ada green herbs. Tak payah tunggu lama-lama geng. Tak payah tunggu lama-lama. Apa ada pakai je. Maybe we should go here. Turun. Right. Kita terus jap. Yes. Natang apa ni ah? Dia macam kunci gitu kan? Pasal kita kena masuk rumah ni lah. Tapi kunci. Boleh tak tembak? Lah boleh tembak rupanya. Hang tak abak. Manalah aku tahu. Let's go. Cuba abang. Pakai kunci lagi. Setan. Apa bunyi macam C4 eh? Boleh lah. Ini Leon S. Kennedy ni man. Kan, let's go. Apa ni? What is this? How do we like? Oh, what is this? Who the freak is this? Obtain file. What's that noise? Kau tanya aku, manalah aku tahu. Kau ni gila lah bawa sorang-sorang. Macam aku juga. Freeze, don't move. Ah.
Mamat daripada tadi terkejang-terkejang tak pecah pun. Aku dua kali terkejang aje. Aduh sakit. Apa masalah kau? Apa masalah? Alright. Any save, bro? Where I can save my game before I die? Who the freak is this guy? That hurts, you know? Seemed like you really wanted to talk. How observant, senor. Now, say, you got a smoke? You know, those things will kill you. Oh, well, maybe just untie me then, huh? Joder, not this guy! Who are you? Stop right there! Bro, what the freak is this guy? No! Cakaplah, apa Mr. X lagi ni? Boy, parasite habis. Habis. Chapter end. Woohoo! Alright. We do what next? Would like to save the progress. Yes, I would like to save the progress. Yes, baby. Yes, sir. Okay. Confirm. I mean next. Yes sir. Sacrificial lamb, you will receive our most sacred body. It begins now. Darth Sidious? Hey, my man. Oh, what the f***? Hey, stop it. Hey, Yankee. Got your name? Leon. Quiet type, eh? I'm Luis Serra. Guess you, me. Picked the wrong spot to vacation, eh? Hey! Stop it! You move, I move. And I'm beat up enough as it is. I can see you're thinking. Bet you've been in spots like this before, huh? I guess. You're here looking for someone. One more guess. Maybe. Some missing señorita? Young girl. Talk. Now. All right. See. Heard chatter about moving a señorita. Moving her. Where? Who knows? But later. Saw some men dragging someone to the old church. Ah, hanging with you. Not healthy. Oh. Oh, mate, go. Ah, putuslah kepala. Putus kepala. Man. Hey, we're not done here. Later, amigo. Wait, kau hajar. Took my gear. What? You took my ai kosong terus. Ai. Alright lah guys, so setakat situ saja kita punya chapter. Tadi aku rasa episode 1 tu chapter 1 lah, prolog. So tu lah chapter 2. So ni adalah chapter 3 yang mungkin aku akan uploadkan. So setakat situ yang untuk chapter episode 2. So harap korang enjoy. Mungkin saya akan jumpa lagi in the next video insyaAllah. Mungkin saya peace out. Bye bye.